بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله Kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita ke hadrat Allah Subhanahu SWT Di atas limpah kurnianya dapat kita bertemu sekali lagi pada pertemuan kali ini Kita masih lagi membincangkan bab berkenaan dengan keindahan Islam di dalam kekeluargaan Hari ini saya nak masuk ke poin yang ke berapa? Yang ke lapan uh, penulis menyebutkan perkahwinan merupakan satu cara untuk menyempurnakan sifat kelelakian dan kewanitaan dalam setiap diri lelaki dan juga wanita banyak sifat yang terhasil dan tercapai di bawah naungan kehidupan perkahwinan. Contohnya, perasaan mulia yang dirasai oleh setiap pasangan terhadap satu sama lain, perasaan rahmah dan kasih ibu bapa terhadap anak-anak, perasaan kasih sayang, kasihan, belas kasihan, rahmat dan lain-lain yang disempurnakan melalui kewajipan, tanggungjawab dan hak yang dikongsi bersama dengan suami isteri. Baik, Tuan-Tuan Puan-Puan Rahimahkumullah, pada poin yang ke-8 ini, penulis menyebutkan, dengan perkahwinan, ia dapat membantu untuk sempurnakan sifat bagi kedua-dua pasangan, lelaki maupun wanita. Seorang wanita akan dapat dilihat uh, keterampilannya ataupun uh, menunjulnya sifat-sifat kewanitaan seperti sifat rahmah, kasih sayang dan juga sifat belas kasihan dan seumpamanya dan kemudian disebutkan juga antara antara lagi perkara yang dapat dilihat seorang suami ataupun lelaki tersebut akan dilihat menonjolkan sikapnya ataupun sifatnya dengan menjadi insan yang bekerja keras untuk memenuhi keperluan keluarga sebaik mungkin Ha, dan ibu pula mencurahkan segala bentuk tenaganya untuk menguruskan rumah tangga tersebut dan mendidik anak-anaknya supaya menjadi insan yang saleh dan juga berguna untuk masyarakat dan semua inilah kebaikan yang sangat berfaedah sebab kita sedang membincangkan tentang apa kelebihan daripada berumah tangga mungkin saja ada orang yang uh, uh, cuba untuk membawa Uh, pandangan ataupun idea bahawa tidak ada keperluan yang besar sebenarnya kepada rumah tangga ataupun kita boleh sebutkan mungkin ada sebahagian mengatakan boleh kalau tak berumah tangga pun tak jadi masalah tetapi ini kita sebutkan tentang kebaikan apabila dia mempunyai anak-anak mempunyai keturunan akan menonjolkan sifatnya sifat-sifat yang baiklah bekerja keras bagi lelaki misalnya sebagai contohnya untuk memberikan nafkah bagi keluarganya ataupun untuk wanita akan menonjolkan sikapnya yang prihatin akan perkembangan anak-anak tersebut Baik, itu poin yang ke-8. Tonton poin yang ke-9. Penulis menyebutkan Perkawinan merupakan satu cara untuk menjadikan dunia ini berpenghuni dan bertambah Paling logik sekali yang kita sebutkan Untuk menambahkan uh, Ataupun untuk menjadikan dunia ini sebagai satu tempat Yang harmoni adalah dengan berpenghuni di dalamnya Ya ini dengan bertambah penghuni tersebut. Ini kerana ialah ia satu jalan yang boleh menjamin kewujudan berpanjangan bangsa manusia di atas muka bumi ini. Dan kita sebutkan Allah Subhanahu taala menyebutkan berfirman dalam surah nisa pada ayat pertama lagi kata Allah, ya ayuhan ladina ya ayuhan nasu taku rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawja zawjaha wa battha minhum rijalan katsiran wa, rijal wa nisaa. Kata Allah Subhanahu taala, wahai sekalian manusia Bertakwalah kamu kepada Tuhan kamu Alladhi khalaqakum min nafsim wahidah Yang telah menciptakan kamu Daripada jiwa yang satu Iaitu Nabi Adam Wa khalaqa minha zawjaha Dan diciptakan daripada jiwa tersebut itu Zawjaha isterinya Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'ah Dan daripada kedua-duanya Allah kembangbiakkan penghuninya Iaitu rijal wa nisa'ah dan lelaki dan juga wanita. Begitu juga firman Allah dalam surah Al Nahl pada ayat ke-72 kata Allah, "Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwa" وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفِيدًا Kata Allah SWT Dan Allah menjadikan bagi kamu Isteri-isteri kamu Daripada jenis kamu sendiri Daripada jenis manusia Daripada jenis diri mereka sendiri Dan menjadikan bagi kamu Waja'ala lakum min azwajikum Daripada Menjadikan daripada diri kamu sendiri Daripada isteri-isteri kamu itu Bani na wahafidah Iaitu anak-anak dan juga cucu-cucu Jika semua manusia tidak menginginkan perkahwinan Bayangkan ramai orang Yang tidak mahu meneruskan Dengan ikatan perkahwinan Maka apa yang akan berlaku Bangsa Satu-satu bangsa itu Dia boleh pupus dia boleh hilang dan kemudian jati diri mereka itu tak ada lagi habis ataupun kita kata dia punya civilization itu hilanglah kan daripada muka bumi dan dia akan dipenuhi dengan binatang-binatang yang akan menyebabkan kemusnahan bagi alam manusia baik jadi ini satu perkara yang logiklah kita sebut dengan perkahwinan adalah salah satu cara untuk kembangbiakkan manusia dan cara mengembangbiakan manusia melalui perkahwinan ini adalah sesuatu yang dituntut syariat kerana dalamnya itu diserikan dengan tanggungjawab Kan kita dah sebutkan perkara tersebut Mungkin ada orang yang sebutkan Tapi kalau terlampau banyak sangat orang Di atas muka bumi ini macam mana Dia ada yang dipanggil sebagai Infijar sukani ataupun ledakan manusia Sedangkan perkara tersebut sebenarnya telah disusun oleh Allah Subhanahu SWT Seorang yang beriman, orang Muslim Dia akan faham tentang konsep tersebut di mana Allah Subhanahu taala yang menghidupkan al hayyul qayyum Allah Subhanahu taala yang maha hidup beliaulah yang maha Allah Subhanahu taala yang maha menetapkan sesuatu dengan segala bentuk kebaikan Allah tetapkan siapa yang akan hidup siapa yang akan mati Berapa ramai yang hidup, berapa yang mati Itu Allah SWT telah tetapkan Dan manusia tidak perlu risau untuk menjaga perkara tersebut untuk menjaga perkara tersebut. Baik, seterusnya yang ke-10. Perkahwinan merupakan punca kepada keberkatan rezeki dan Allah Subhanahu taala sebutkan ini dalam firman-Nya dalam surah An-Nur pada ayat ke-32 kata Allah wa ankihul ayyama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihim yughnihimullahu min fadlihi wa wallahu wasi'un alim. Kata Allah kahwinkanlah orang-orang yang bersendirian dalam kalangan kamu dan orang-orang yang layak untuk berumah tangga daripada hamba sahaya kamu lelaki maupun wanita jika mereka itu fukara jika mereka itu orang-orang yang fakir jika mereka itu orang-orang yang miskin yughnihimullah min fadli maka Allah Subhanahu taala dengan kemuliaannya akan menjadikan mereka itu mampu akan menyediakan bagi mereka itu segala kelengkapan-kelengkapan wallahu wasiun alim sungguhnya Allah itu maha wasi' dan juga alim maha luas pemberiannya dan juga maha mengetahui jadi tuan-tuan puan-puan rahimakumullah mungkin ada orang yang sebutkan oh kita tak kita tak berani untuk berumah tangga kerana nanti kita tidak tahu macam mana keadaannya itu planning tuan-tuan kita plan kita plan sesuatu tapi ketika kita plan sesuatu ni memang perlu bukan saya katakan kita tak perlu ada planning kita tak perlu ada perancangan kita perlu ada perancangan cuma di dalam kita merancang sesuatu kita perlu menempuhi perkara tersebut barulah kita tahu tentang perkara tersebut jadi ataupun tidak perkara tersebut sesuai ataupun tidak dan itulah yang dipanggil konsepnya itu adalah usaha dan juga tawakal jadi Allah SWT sudah menjanjikan kecukupan Cuma kecukupan yang kita nak lihat ni macam mana lah Kecukupan dari sudut macam mana Kekayaan, kaya raya ataupun bagaimana kalau itu yang kita kita mahukan mungkin tak sampai kepada konsep ni Allah SWT sebutkan Yugnihimullah Allah akan memampukannya Allah akan mencukupkan segala kelengkapan untuk orang tersebut Dan ini menjadikan penulis meletakkan dalam poin ini Iaitu perkahwinan merupakan sebagai salah satu daripada punca keberkatan pada rezeki Bukan pada banyaknya rezeki tersebut Keberkatan maksudnya kecukupan daripada sumber-sumber yang kita tidak sangka dan kemudian dia menyambung penulis menyambung Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu Maha Pemurah dan sangat besar kelebihannya dia menggalakkan perkahwinan dan mengahwinkan anak-anak wanita dan dia menjanjikan pasangan suami isteri yang salih dengan kekayaan selepas kemiskinan tiada yang lebih benar daripada kata-kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala baik kita sambung lagi penulis, penulis menyebutkan perkahwinan mengawal manusia daripada banyak penyakit-penyakit fizikal dan uh, fisiologi kerana itulah orang-orang yang berkahwin digelar orang-orang yang suci kata Allah SWT wa uhillal lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu biamwalikum muhsinin ghayra musafihin iaitu dihalalkan bagi kamu selain yang demikian iaitu mencari isteri-isteri kamu dengan harta untuk dikahwini bukan untuk tujuan musafihin ataupun tujuan untuk melakukan fahsyat dan mungkar berzina dan seumpamanya Allah SWT sebutkan muhsanatin ghairu musafihat mereka adalah orang-orang wanita yang muhsanat iaitu menjaga kesucian dan bukan wanita yang musafihat yang melakukan zina ya, kalimat ihsan di dalam ayat yang kita sebutkan muhsinin orang-orang yang ihsan daripada sudut bahasanya bermaksud mereka ini adalah orang yang terlindung orang yang terselamat di dalam ataupun berada di dalam satu macam kubu misalnya terlindung di dalam satu kubu dan ia diandaikan kata penulis bagi orang yang sudah berumah tangga bahawa perkahwinan merupakan satu protection ataupun satu kubu baginya untuk menjaga akhlak dan juga tubuh badannya apabila perasaan syahwat semula jadi yang dicipta manusia yang dicipta oleh Allah SWT dalam diri setiap insan itu mendesak dan kemudiannya ditahan dan dihalang dia akan membawa kesan yang negatif terhadap tubuh badan. Jadi penulis sebutkan apa? Di dalam tubuh badan manusia dia ada perasaan yang mana perasaan tersebut pada sampai pada tahapnya maka dia akan keluar perasaan tersebut, nafsu syahwah dan sebagainya dan apabila itu tidak disalurkan pada tempat yang betul ditahan istilahnya, apabila tidak diizinkan untuk beliau itu berumah tangga dan seumpamanya, maka apa yang berlaku Akhirnya mereka akan melakukan perkara-perkara yang tadi kita sebut ada kesan-kesan negatif Fahsyak, mungkar dan seumpamanya Baik, dalam satu laporan yang dikeluarkan Ini, ini laporan yang disebutkan oleh penulis Ada kata oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu Disebutkan uh, di dalam Akhbar Al-Shaab pada, tahun, pada 6 Jun tahun 1959 Orang yang berkahwin dipercayai hidup lebih lama daripada orang yang hidup bersendirian sama ada dia duda, janda, balu ataupun orang bujang. Laporan itu juga menyatakan bahawa kematian dalam kalangan orang yang berkahwin adalah berkurangan. Daripada mereka yang berseorangan, sama ada lelaki ataupun perempuan pada pelbagai peringkat umur, maka dapat dikatakan bahawa perkahwinan memberi faidah daripada sudut kesihatan kepada kedua-dua wanita dan juga lelaki. Sebab kita bincangkan tadi, kita sebutkan poin dia adalah memberikan kelebihan pada fizikal uh, manusia pada kesihatan tubuh badan manusia dan mengikut kajian ini dia ada kelebihan kenapa boleh jadi begitu kerana beliau ataupun mereka yang berkahwin ini dia dapat menyalurkan segala keperluan-keperluannya pada tempat yang sebenar tempat yang betul terjamin sudut fizikalnya sudut pemikirannya sudut emosinya kan zahiriah dan juga batiniah mereka baik seterusnya Uh, poin yang selanjutnya Faedah perkahwinan juga tidak hanya terhad kepada kehidupan dunia Bahkan berpanjangan sehinggalah selepas kematian Ini menarik Sekiranya seorang itu meninggal dunia Dan kemudian beliau dikurniakan dengan zuriat dengan anak-anak yang saleh dan salihah Yang mana anak tersebut mendoakan Dan doa tersebut akan menjadi sumber rahmah Dan juga pahala baginya di akhirat kelak Dan Abu Hurairah meriwayatkan dalam sebuah hadis Rasulullah SAW sebutkan Ini hadis yang sangat masyhur Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam idza matal insan idza mata sebagai hadis wa idza mata ibnu adam in qata'a anhu amaluhu illa min thalatha maka akan terputuslah daripadanya amalan-amalannya kecuali melalui tiga perkara ada tiga perkara yang seorang manusia itu selepas kematiannya pahalanya itu boleh berjalan terus walhal sepatutnya apabila dia meninggal dunia segala amalannya terhenti dia tak boleh lagi melaksanakan amalan sebelum meninggal dunia dia boleh solat sebelum meninggal dunia dia boleh uh, membaca Al-Quran sebelum meninggal dunia dia boleh berpuasa dia boleh melakukan amalan selepas meninggal dunia semua ini terputus habis tamatlah masanya tapi ada tiga perkara yang memungkinkan untuk dia terus mendapatkan pahala dan juga ganjaran apa itu kata Rasul illa min sadaqatin jariah kecuali nombor satu dengan sedekah yang dipanggil sadaqah jariah sadaqatin jariah adalah sedekah yang dia berterusan dia berjalan berterusan umpama sedekah misalnya membina masjid umpama sedekah yang dipanggil wakaf umpama sedekah membina madrasah dan seumpamanya ini adalah sedekah-sedekah yang dilihat berjalan terus menerus nombor satu kedua aw ilmin yuntafa'u bihi ataupun ilmu yang memberikan manfaat ilmu yang diajarkan kepada seseorang Kemudian orang tersebut menggunakan ilmu tersebut pada jalan kebaikan dan dia meneruskan mengamalkan sesuatu dengan ilmu yang didapatkan daripada kita. Maka setelah kematiannya kita itu, ilmu yang di, di diamalkan tadi, pahalanya itu kita akan share lah, dapat sama. Dan ketiga, awaladin salihin yada'ulahu ataupun anak yang salih yang mendoakannya. Iaitu mendoakan lelaki ataupun ibu bapa tersebut. Anak yang soleh ada syaratnya lah Bagaimana untuk menjadi anak yang soleh Yang dapat mendoakan tu Ibu bapa dia akan mendidik dahulu Sebab tu nanti kita akan bincangkan Perihal hak ibu bapa terhadap anak Hak anak terhadap ibu bapa dan selanjutnya Ini daripada sini kita akan lihat Jadi Manusia Kebaikannya berterusan Berpanjangan Semasa hidup ada kebaikan Sampailah meninggal dunia pun Masih mendapat kebaikan Contohnya apabila rumah tangga itu diserikan dengan kewujudan anak-anak yang salih Baik Seterusnya poin selanjutnya Islam mensyariatkan perkahwinan dan memberikan kepada kaum muslimin Undang-undang yang jelas menerangkan tentang hukum hakam perkahwinan Syarat-syarat dan rukun-rukunnya ia menerangkan status perempuan yang haram dikahwini selama-lamanya oleh seorang lelaki Islam ataupun pengharaman secara sementara ia ya, ini mahram lah Mana yang boleh Mana yang tak boleh Yang tak diizinkan untuk berkahwin sementara waktu Tak diizinkan untuk berkahwin selama-lamanya kan? Diterangkan di dalam Islam secara terperinci Baik Ia juga menetapkan undang-undang dan peraturan umum Yang kekal hingga ke hari kiamat Di seluruh pelusuk dunia ini Yang dapat membezakan antara perkahwinan yang sah menurut syariat Islam Dengan yang tidak sah ini adalah ciri-ciri unik Islam yang menunjukkan rahmah Allah SWT atas umat Islam. Dan kita tidak akan dapat menemui dalam mana-mana agama dan juga ideologi, pemikiran, peraturan dan perundangan yang sebegini terperinci sebagaimana yang terdapat dalam Islam. Apa yang wujud di dalam Islam, apa yang diterapkan dalam Islam adalah perundangan-perundangan yang begitu uh, teliti, yang begitu spesifik menyatakan tentang apa yang boleh dan apa yang tak boleh dilakukan. Begitu juga diterangkan tentang kenapa, apa sebabnya, kelebihannya. Ini yang kita sebutkan Islam adalah agama yang syumul, dia agama yang menyeluruh menyentuh semua sudut di dalam kehidupan seorang manusia. Sama ada secara bersendirian individu, sama ada secara berkumpulan, sama ada secara berpasangan, bersama jiran, bersama ahli keluarga, cara dia untuk memiliki kebaikan harta duniawinya dan seumpamanya semua disentuh dalam agama Islam. Baik. Jadi ringkasannya kita habis dalam poin tersebut. Ringkasannya kita nak tutup bahagian kekeluargaan daripada sudut uh, apa ni perkahwinan ni kita masih lagi dalam bab yang pertama dari sudut kekeluargaan iaitu bab perkahwinan untuk meringkaskan penulis sebutkan Islam dengan mensyariatkan perkahwinan adalah sangat-sangat berbentuk ihsan. Islam bila menyuruh menggalakkan Islam bukan hanya berikan keizinan supaya kahwin Islam menggalakkan perkahwinan adalah salah satu bentuk ihsan dan salah satu bentuk mengambil berat terhadap insan manusia kerana diciptakan manusia fitrahnya akan sampai kepada perkahwinan. Baik, kerana terdapat banyak sekali faedah. Faedahnya banyak dan kebaikannya banyak Dan bagi manusia di dunia maupun di akhirat. Dan Allah SWT menyebut faedah perkahwinan ini dengan ringkas dan tepat sekali bila Allah SWT menyebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 187 kata Allah Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun Kata Allah SWT mereka, iaitu isteri, adalah pakaian bagi kamu. Dan kamu adalah pakaian bagi mereka, bagi isteri. Pakaian digunakan untuk melengkapkan diri kita. Selain daripada cuma untuk sekadar menutup aurat, untuk menampakkan kecantikan. Tujuan daripada pakaian tadi adalah komplitkan diri kita. Kita dah bersiap, dah cantik. Kita keluar rumah tanpa berpakaian sangat-sangat tidak komplit. Kalau so, kita keluar dengan berpakaian, apatah lagi pakaian tersebut bagus, pakaian tersebut sesuai, pakaian tersebut cantik dan seumpamanya maka dia akan berikan kesan impact yang besar begitulah pasangan tadi yang disebutkan oleh penulis ataupun yang disebutkan bila kod Allah SWT sebutkan dalam Al-Quran ayat Al 187 surah Al-Baqarah wanita pakai untuk lelaki complete dengan lelaki lelaki adalah pakaian untuk wanita complete dengan wanita jadi setiap pasangan suami isteri itu menjaga dan melindungi pasangan masing-masing daripada semua sudut kelemahan, keburukan yang boleh merosakkan akhlaknya, menjatuhkan maruahnya atau memudaratkan tubuh badannya sebagaimana pakaian memberikan perlindungan dan pakaian berikan perlindungan pada kita. Pakaian berikan kenikmatan, pakaian berikan apa lagi kalau kesejukan dia berikan kehangatan, dia bagikan kerehatan bagi tubuh badan kita. Itulah umpamanya dan sebab itu Allah SWT sebutkan Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun Mereka adalah pakaian untuk kamu Dan kamu adalah pakaian untuk mereka Wallahu ta'ala A'lamu bisawab Tuan-tuan perempuan rahimakumullah Sampai di situ saja perbincangan kita pada pertemuan kali ini Biiznillah insyaAllah Kita masih lagi dalam bab kekeluargaan Kita akan masuk dalam bab yang kedua Ataupun bahagian yang kedua Iaitu keharusan berpoligami Kita nak menceritakan tentang Apa sebabnya Ataupun apa pandangan Islam terhadap poligami dan mungkin kita akan sebutkan beberapa istifadah ataupun beberapa faedah daripada poligami mengapa dia diizinkan mengapa ianya berlaku dan apakah ciri-ciri sebenar poligami yang diizinkan di dalam Islam. Insya-Allah kita akan sentuh bahagian tersebut dalam pertemuan kita yang mendatang. Kita berhenti dahulu di sini. Kita tutup dengan kafaratul majlis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman katsira. Walhamdulillahirabbil alamin wa billahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Hayya 'alal falaah.